Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, Kuala Kerai minta Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup menyatakan keberkesanan uh, sistem penstabilan harga minyak masak, PIKOS. Dalam pengagihan minyak masak paket bersubsidi kepada warga emas dan orang miskin di luar bandar, tanpa kemudahan internet serta langkah memastikan tiada isi rumah tercicir akibat pelaksanaan aplikasi tersebut. Terima kasih Tuan Diputua. Terima kasih, Yang Berhormat Menteri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Terima kasih, Yang Berhormat. Tuan Yang Dipertua, KPDN telah membangunkan sistem bagi menambah baik pengurusan minyak masak kemasan paket bersubsidi 1 kg melalui pendigitalan yang dikenali sebagai Sistem Skim Perstabilan Harga Minyak Masak, ECOS. Antara fungsi sistem ini adalah untuk pertama mendaftarkan semua pihak yang terlibat dalam rantaian pengedaran termasuk syarikat kilang penapis, syarikat pembungkusan, pemborong serta peruncit dan kedua merekodkan transaksi jual beli minyak masak kemasan paket bermula daripada syarikat kilang penapis sehingga peringkat pembelian oleh peruncit. Bagi fasa pertama bermula 1 Januari 2023, kesemua syarikat kilang penapis dan syarikat pembungkus yang terlibat dengan COSS telah diarahkan untuk merekod semua transaksi jualan dan belian ke dalam sistem e-kos. Ini adalah syarat melayakkan mereka membuat tuntutan bayaran balik subsidi dan kegagalan berbuat demikian akan membolehkan menyebabkan bayaran tuntutan subsidi yang dikemukakan tidak diluluskan oleh kementerian. Permohonan untuk mendapatkan bekalan minyak kemasan paket 1 kg oleh pemborong dan peruncit juga perlu didaftarkan melalui sistem ini. Selain proses pengurusan pendaftaran dan tuntutan bayaran subsidi, sistem ini dapat melengkapkan rekod transaksi termasuk jumlah pengagihan secara digital di setiap peringkat rantaian sehingga ke peringkat peruncit berbanding rekod secara manual sebelumnya. Selanjutnya, bagi fasa kedua, KPDN telah membangunkan aplikasi Mobile Ecos. Objektifnya adalah melengkapkan rantaian rekod transaksi sistem Ecos yang dalam fasa pertama hanya sehingga ke peringkat peruncit dipanjangkan sehingga ke peringkat pengguna iaitu pembelian. Melalui aplikasi ini pembelian oleh pengguna di peringkat runcit juga direkodkan secara digital. Setiap pengguna yang ingin membeli minyak masak kemasan paket bersubsidi 1 kg perlu membuat pendaftaran kod QR yang merekodkan butiran peribadi dan kemudiannya setiap transaksi pembelian perlu membuat imbasan kod QR tersebut. KPDN menyedari Kebimbangan pelaksanaan aplikasi ini memberi kesan kepada warga emas dan golongan miskin serta penduduk di luar bandar yang tidak mempunyai akses kepada capaian kemudahan internet. Atas sebab itu, KPDN telah mengambil langkah-langkah berikut. Pertama, pelaksanaan penggunaan aplikasi Mobile Ecos diperluaskan secara berperingkat bermula pada bulan Mei 2025. Dimulakan dengan kawasan Putrajaya, disisuli dengan premis-premis program Jalan Rahmah Madani, dan diikuti dengan negeri Johor atas kerjasama kerajaan negeri Johor dan kemudiannya premis-premis terpilih di negeri-negeri lain. Kedua, pada peringkat rintis ini, pembelian melalui kaedah manual masih dibenarkan dan perikutan transaksi juga secara manual. Ketiga, pembelian secara manual atau kaedah bersesuaian akan dikenal pasti secara bersasar di premis-premis peruncitan terpilih yang masih belum mempunyai capaian kemudahan internet. Keempat, bantuan dan sokongan di premis jualan akan diberikan oleh peruncit dengan modul khas bagi kumpulan warga emas atau golongan miskin yang tidak mempunyai telefon mudah alih dengan rangkaian internet. Kelima, sistem e-kos juga akan diintegrasikan dengan platform MyKasih untuk membolehkan option tambahan pembelian pengguna pakai kad pengenalan sebagaimana program suara. KPDN sedang bekerjasama dengan Kementerian Kewangan untuk merealisasikan hasrat ini. EPD akan sentiasa menambah baik pengurusan e-kos sama ada melalui aplikasi e-kos dan option-option lain bagi memastikan perekodan secara digital di setiap rantaian pengagihan bekalan dan transaksi jual beli. Rekod transaksi pembelian oleh pengguna akhir di peringkat runcit adalah bertujuan untuk memastikan subsidi ini dimanfaatkan oleh rakyat, sekaligus mengekang ketirisan subsidi minyak masak paket sama ada melalui aktiviti penyelewengan dan penyeludupan yang telah berlaku sejak sekian lama. Sekian terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Menteri Kuala Kerai. Terima kasih Yang Berhormat Tuan Di Terima kasih Yang Berhormat Menteri atas penjelasan yang yang terperinci kepada isu yang saya bangkitkan ini. Sistem ECOS menetapkan had pembelian. Bagaimanakah ke Kementerian menangani isu isi rumah miskin tegak yang besar di luar bandar? yang memerlukan lebih daripada kuota ditetapkan sedangkan sistem syarat automatik akan menyekat pembelian tambahan. Adakah sistem ini bersifat pukul rata sehingga mengabaikan realiti, realiti, sosial keluarga miskin di luar bandar? Dalam konteks kerajaan sekarang, terdapat lambakan aplikasi berasingan seperti Price Catcher, E-Cost, Adu di bawah KPNN serta aplikasi lain yang berkaitan seperti uh, subsidi seperti Padu uh, Budi Madani dan Padu Adakah kementerian menilai kemungkinan mengintegrasikan ICOS dengan pengkalan data bantuan lain bagi mengelakkan lambakan birokrasi dan amalan bekerja dalam dalam silu antara agensi kerajaan? Terima kasih Tuan Deputi. Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Terima kasih Yang Berhormat. Sebenarnya sebelum kita melaksanakan sistem ICOS ataupun aplikasi mobile ICOS ini pun um, had pembelian tiga uh, paket itu telah pun dilaksanakan. Dan pengiraan sebenarnya eh, yang berhormat eh, pengiraan eh, kuota tersebut adalah bersandarkan kepada penggunaan 1.5 kg per kapita. Dan pada peringkat sekarang kita tidak menetapkan kuota pembelian dalam konteks isi rumah. Maksudnya di sini ia adalah kuota penetapan had maksimum untuk setiap transaksi. Eh, jadi kalau ada isi rumah itu memerlukan lebih um, kita tidak hadkan boleh anak, isteri bapaknya untuk membeli dan kita tidak pada peringkat ini menetapkan kota peisi rumah. Jadi tidak ada isu berbangkit sekiranya akan ada keperluan tambahan. Dan suka saya menyebut di sini yang berhormat sebenarnya untuk perkongsian. Dengan pelaksanaan aplikasi Mobile Ecos ini, kita telah dapat berusaha dengan adanya perikutan di keseluruhan rantaian pengagihan daripada syarikat kilang penapis sehinggalah kepada peringkat pembelian di peringkat pengguna ia telah membantu kita membolehkan pelaksanaan larangan pembelian minyak masak paket ini kepada warga asing kalau sebelum ini melalui kuat kuasa undang-undang kalau sebelum ini ada pihak menggesa supaya dilarang penjualan dan pembelian oleh warga asing namun premis-premis peruncitan membangkitkan isu praktikal bagaimana SOP penguatkuasaan dan pemantauan tapi dengan adanya aplikasi mobile e-kursus yang merekodkan data pembelian ini, maka kita boleh untuk melaksanakan larangan tersebut secara kuat kuasa undang-undang. Jadi atas sebab itu, untuk makluman, KPDN akan mewartakan peraturan untuk membuat larangan pembelian oleh warga asing melalui peruntukan di bawah peraturan-peraturan kawalan bekalan dengan puncak kuasa Seksyen 6 Akta Kawalan Bekalan 1961. Dan insya Allah kita telah berbincang, tersedang berbincang dengan Jabatan Peguam Negara dan kita akan menguatkuasakan larangan melalui kuat kuasa undang-undang itu bermula pada 1 Mac 2026 ini. Jadi dengan adanya larangan ini kita akan dapat memastikan subsidi itu akan dimanfaatkan oleh warga negara dan tidak dia dibuka ruang itu kepada warga asing dan sebagaimana yang disebut oleh yang berhormat tadi untuk makluman kita sedia untuk mengintegrasikan uh, mobile ecos ini uh, aplikasi mobile ecos ni bukanlah satu-satunya option itu sebab kita laksanakan secara rintis saya sebutkan uh, tadi bahawa kita telah sedang berbincang dengan Kementerian Kewangan uh, kalau sebelum ini program MyKas ini fokusnya uh, untuk pelaksanaan uh, program sara tersebut Namun program SARA pun telah berjalan dengan baik. Round 95 berjalan dengan baik dan juga program SARA maka kita akan berbincang dengan MOF bagaimana kita integrasikan menggunakan platform MyKasi untuk salah satu lagi option bagi penjualan minyak masak paket dan sebagaimana yang telah diumumkan oleh JPN bahawa pada 1 Jun 2026 ini akan mula dikeluarkan kad pengenalan baru dan dalam kad pengenalan baru tu akan ada QR code jadi itu juga salah satu option kemudian kalau sekarang ini aplikasi mobile kod menggunakan QR code dengan hanya mengimbas kad pengenalan yang mempunyai kod QR itu juga nanti membolehkan pembelian minyak masak paket di guna pakai dimanfaatkan oleh masyarakat kita eh jadi tapi kita tidak boleh tunggu sebab kita tahu kos yang terlibat dalam pelaksanaan program COSS ini cukup banyak hampir 1.9 bilion ringgit. Berbelas tahun kita laksanakan kita tidak ada data siapa sebenarnya yang membeli minyak masak paket ini. Jadi sekurang-kurangnya dengan pelaksanaan mobile aplikasi mobile e ini kita sudah ada data, kita rintis data dan saya ingin maklumkan yang berhormat dengan pelaksanaan bermula Mei 2025 contohnya kita telah berjaya merekodkan pembelian sebanyak 20 juta 361432 paket. Sekurang-kurangnya kita sudah ada data siapakah yang membeli minyak masak paket ini di kalangan warga negara. Dan hala tuju program ini juga dapat kita tentukan bersandarkan kepada data driven decision. Itulah matlamat kita untuk memastikan supaya uh, subsidi dengan implikasi kewangan yang cukup besar ini akan dapat kita teruskan dan benar-benar memanfaatkan rakyat di negara kita. Baik, Tampin. Terima kasih uh, Tuan Yang Dipertua. Kita ada sistem skim penstabilan harga minyak masak di kos. Kita dah tahu dah siapa yang membelinya. Tapi baru-baru ini penguatkuasa KPDN telah menyebu sebuah store yang dipercayai terlibat dalam aktiviti penyelenggaraan minyak masak paket bersubsidi di Batuas, Penang. Sebuah tersebut dilakukan hanya setelah aduan dibuat oleh orang awam yang menyedari kegiatan tersebut. Soalan saya, apakah faktor utama yang menjadi punca kegiatan penyelenggaraan minyak masak bersubsidi ini terus berleluasa dan sukar untuk dihentikan oleh KPDN? Dan adakah KPDN bercadang untuk meningkatkan hukuman setepernati kepada pihak-pihak yang tidak bertanggungjawab? Terima kasih Tuan Yang Di-Pertua. Menteri. Terima kasih yang berhormat. Itu sebabnya kita membuat keputusan kita perlu untuk bukan hanya memperkenalkan e-kos tetapi meluaskan dengan aplikasi mobile e-kos. Antara faktor-faktornya yang berhormat sebab sebelum ini sejak sekian lama dilaksanakan beberapa tahun tidak ada satu sistem yang memantau, merekodkan siapakah sebenarnya yang membeli minyak masak paket ini. Kalau kita tanya rata-rata saya fikir uh, di dewan ini juga uh, dalam siri-siri libat urus uh, yang saya uh, laksanakan. Sebagian besar menyatakan bahawa mereka menggunakan minyak masak kemasan botol. Jadi kita tidak ada data siapa sebenarnya yang membeli minyak masak paket ini dan salah satu faktor lagi uh, kalau kita lihat sendiri um, use cooking oil cooking oil yang dibeli oleh Petronas eh, daripada pihak-pihak tertentu harganya sekarang adalah RM4. Sedangkan kita menjual minyak masak subsidi ini adalah RM2.50. Jadi maksudnya dengan membeli minyak masak paket, campur aduk dan jual dengan sebagai used cooking oil pun sudah boleh untung RM1.50. Jadi inilah faktor-faktor selain daripada penyeludupan keluar negara. Eh, kita tahu harga minyak di negara-negara jiran kita pun jauh lebih tinggi dengan harga minyak kemasan paket tersebut. Jadi itu sebabnya yang berhormat kita selain daripada meningkatkan penguatkuasaan, kita perlu ada mekanisme pengurusan risiko ketirisan tersebut. Dan kita menganggap bahawa sistem e-kos dan mobile, aplikasi mobile e-kos ini adalah leakages risk management yang membolehkan kita memperkukuhkan penguatkuasaan bersandarkan kepada sistem dan mekanisme. Dan yang penting yang saya sebutkan tadi, sejak sekian lama kita katakan bahawa minyak masak paket ini hanya perlu dan layak dimanfaatkan oleh rakyat tetapi tidak ada kaedah SOP dan mekanisme pemantauan dan kekuasaan. Jadi dengan adanya sistem ini, hanya rakyat Malaysia yang boleh membeli kerana telah diintegrasikan dengan rekod butiran khususnya kad pengenalan itu. Jadi kita harap dengan program rintis ini yang akan kita perkembangkan insyaAllah dari segi penguatkuasaan kita akan dapat mengurangkan risiko ketirisan penyelewengan dan juga penyeludupan minyak masak kemasan paket ini. Masih.